Hari ni kita nak tour garden dia. Sebab cuaca cantik hari ni, kita nak tengok macam mana keadaan garden dalam Datai. Jom. Rainforest villa. Memang kita nampak keliling ni memang beberapa rainforest villa yang ada. Memang lokasi dia memang tengah-tengah rainforest. So villa ni sangat cantik. National Sungai, memang diorang preserve dan maintain. Lepas tu memang sangat cantik. Lepas tu memang bila ada room yang berdekatan ni, semua akan dengar bunyi sungai every morning and every day lah. So kawasan ni memang sangat peaceful dan very nice ambience. Mana yang nak datang tu memang datang, memang advisable untuk datang.